2,500 ahli PKR Pulau Pinang mendakwa bertindak keluar dari parti berkenaan selepas hilang kepercayaan terhadap kepimpinan parti. Semua ahli terbabit daripada 9 cabang PKR di negeri berkenaan. Kami cabang-cabang yang terlibat ini, kami telah hilang kepercayaan kepada Presiden kami, Datuk Seri Anwar Ibrahim, yang terbukti gagal menguruskan parti. Hari ini Presiden hanya mementingkan kelompok tertentu dan meninggalkan yang lain, terutama perjuangan asal orang-orang lama yang telah berjuang selama hampir 20 tahun. Syahrudin berkata demikian dalam sidang media di Bayan Baru. Beliau disertai 3 ketua cabang lain, iaitu ketua cabang PKR Bagan, Alan O, Bukit Gelugur Mustaqim Mat Daud dan Batu Kawan Lim Che Liok. Turut hadir ketua wanita PKR cabang Tasik Gelugur, Nafizah Ismail. Tindakan keluar parti itu juga susulan pemecatan Datuk Seri Muhammad Azmin Ali dan Datuk Zuraida Kamarudin oleh PKR Pusat. Beliau mendakwa kira-kira 10,000 ahli lagi dijangka keluar dari parti dalam masa terdekat.